Apa yang, apa yang ada di dalam kepala mereka? Barangkali ni berfikir pada ketika itu Tuhan banyak lagi benda nak buat. Lebih baik kita minta kat Tuhan kecil-kecil ni. Tuhan kecil-kecil ni -kecil dia, dia senang sikit, dia senang. Dia boleh bagi kelulusan cepat, nak naik atas nak turun lambat. Logik manusia fikir macam tu juga. Nak... Apa yang berlaku? Isu-isu macam ni orang alim yang nak kaji ni tak ramai. Tapi yang mengikut ni ramai. Apabila menjadi satu budaya di satu tempat, budaya itu akan berterusan. Daripada satu titik, kemudian budaya itu akan berterusan. Jadi lama kelamaan, yang berlaku di Mekah, orang meninggalkan ibadat. Manasik-manasik telah diubah sedikit sebanyak. Orang ubah sedikit sebanyak manasik haji. Asasnya ada tapi diubah sedikit sebanyak. Sehinggalah datang satu orang yang namanya Amr bin Luhai. Amr bin Luhai ni Nabi sallallahu alaihi wasallam kata aku melihat dia di neraka. Ya jurru qasbuhu finnar. Dia dalam neraka isi perut dia terjuntai terkeluar di dalam neraka. Amr bin Luhai, satu orang lelaki daripada zaman jahiliyah. Apa dia buat? Amr bin Luhai satu hari dia pergi ke Syam. Pergi ke Palestin untuk meniaga, pergi ke Syam. Bila dia sampai di Syam, Amr bin Luhai dia melihat budaya di Syam, orang banyak ada patung-patung. Mereka ada banyak patung. Orang Syam ketika itu, mereka banyak Nabi sebelum tu turun di Syam. Banyak Nabi sebelum tu. Mereka kenal Allah SWT sebelum Arab Jahiliyah lagi. Mereka kenal Allah Taala dulu. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail di di Mekah. Tapi tinggalan Nabi-Nabi lain banyak di negeri Syam. Dan lebih baru daripada tu. Dekat dengan wahyu. Ada Nabi, ada agama. Mereka itu dianggap kaum yang beragama. Amr bin Luhai, dia pergi ke Syam, dia nampak ada satu budaya. Mereka ni kuat agama. Tapi, banyak batu-batu kecil yang mereka sembah batu tu. Dia pergi ke negeri Syam dan dia tanya mereka, Ma hadihil asnam arakum ta'budun. Apa batu yang aku nampak kamu duduk sembah ni? Ramai-ramai duduk minta apa kepada batu ni? Dan dia sebut kepada dia, Hadihil asnam na'buduha. Tokong-tokong ataupun batu-batu ini kami sembah dia. Fanastangtiruha fatumtiruna. Kami kalau nak hujan, kami pergi minta kat batu-batu ni. Tolong buat turun hujan mai kepada kami. Lalu dia pun turunkan hujan kepada kami. Fanastansuruha fayansuruna. Kami pun fanastansuruha fatansuruna. Kami pergi minta kepada dia pertolongan kalau kami ada hajat apa-apa. Apa sahaja hajat yang kecil dan yang besar, nak hilangkan penyakit ke, apa apa sahaja kesusahan. Mereka akan pergi Mengadap batu-batu ini lalu minta, tolonglah kami. Fatansuruna. Lalu batu-batu ini pun menolong kita. Amr bin bagi tahu kepada orang Syam, kalau begitu bagi dekat aku satu batu, aku bawa balik Mekah. Nampak macam best budaya depa. Ini satu lagi penyakit manusia yang menyebabkan banyak kerosakan berlaku. Manusia suka benda-benda unik. Dia suka buat benda baru yang dia special. Dia nampak lain daripada orang lain ataupun nampak tempat dia tak ada orang buat, tempat lain orang buat, dia nak jadi initiator, orang pertama yang bawa benda baru. Sikap manusia, dia tak mau ikut dia nak jadi dikenal sebagai orang yang buat pembaharuan. So, Amr bin Luhai, apa yang dia buat? Dia minta kepada mereka, bagi aku satu batu supaya aku boleh bawa balik ke Mekah. Dan dia pun bawa balik ke Mekah, satu persatu orang balik ke Mekah. Uh, dia pun bagi kepada dia hubal, satu satu batu hubal yang dia bagi kepada dia. Pattern hubal tu dia bawa balik, orang pun sembah. Orang pun ukir dengan pattern yang sama. Akhirnya, di Mekah tersebarlah berhala sama seperti yang berlaku di Syam. Sama macam apa yang ada dekat Syam, ada dekat Mekah. Walaupun macam tu, mereka kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka kenal Allah dan mereka masih lagi menyembah Allah Subhanahu Wa Taala di di negeri di negeri Mekah. Ini ini penting yang ramai orang mungkin silap faham. Orang ingat oh orang Mekah ni sembah berhala saja. Tak, bukan sembah berhala sahaja. Depa tahu Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan. Depa tahu Allah yang menciptakan segala-galanya. Depa tahu bahawa kalau Allah tak bagi satu pun takkan jadi. Dia kata semua kuasa mutlak adalah milik Allah Subhanahu Wa ya. Taala. Itu pasal pada bersembah batu-batu ni. Ya. Dia kata, "Mana'buduhum illa liyuqarribuna ila Kami taklah sembah batu-batu ni melainkan supaya batu-batu ini mendekatkan kami kepada Tuhan. Sikit dia bagi kami dekat dengan Tuhan. Logik ke tak logik? Orang bila dengar Lama kelamaan orang akan dengar orang kata logik juga. Betul juga percayaan dia apa? Mana ada orang pergi minta kat raja tu eh? Orang akan minta kepada orang-orang bawahan, orang-orang suluhan, pekerja raja tu. Kadang-kadang raja tak ambil tahu pun. Bukan raja yang nak lulus kita punya permintaan kita. Siapa nak minta kena transfer pergi mana-mana kau. -mana, dia bukan minta kat raja. Dia pergi jumpa orang yang dekat dengan raja. Boleh tak tolong tukang? Banyak kawan-kawan cerita cikgu lah kan nak tukar dia kena cari kabel untuk tukar nak pergi kerja kat situ nak pergi kerja kat sini dia akan carilah orang yang dekat tak payah pakai raja lah menteri pun sama dia akan cari orang yang dekat dengan menteri benda ni tak boleh pekat pakai otak kadang-kadang orang yang dekat tu boleh jadi driver menteri boleh jadi siapa-siapa sahaja jiran menteri tukang kebun menteri orang kenai kan tolong bawa surat aku seorang sign itu pun sign dapatlah tukar orang akan fikir eh logik sama juga Tuhan tak ada nak urus semua benda ni Mesti ada orang yang tolong Tuhan buat benda-benda macam ni. Kita pergi minta ke orang tu. Surat tu akan datang. Urusan Seri Paduka Baginda juga. Walaupun Seri Paduka Baginda tak tahu apa pun orang lain yang buat. So Arab Jahiliyah fikir, mungkin sama kot. Kita pergi minta kat Lat, Uzzah, Hubal. Mereka ni tolong buat kerja Tuhan lah. Tuhan sebagai, apa orang kata? Head of organisation. Dan dia ada banyak assistant. Jadi kita minta kepada assistant ni. Minta kepada assistant supaya assistant ni tolong bagi apa yang kita nak. Kalau fikir akai, macam betul juga. Nak bagi dekat dengan Tuhan. Sehingga lama kelamaan apa yang jadi, orang tak minta dah dekat Tuhan. Kecuali pada occasion tertentu sahaja. Minta kepada Tuhan ni hanya menjadi rutin-rutin sahaja. Rutin ibadat sahaja minta kat Tuhan. Bila rutin ibadat manasik haji. Lepas apa minta kepada Tuhan. Manasik haji. Ketika mereka sebut nama-nama mereka sebahagiannya, mereka sebut nama hamba kepada Tuhan. Rumah yang paling dihormati, Kaabah, mereka panggil Baitullah. Rumah Allah, mereka panggil. Walaupun mereka letak berhala kat tepi-tepi. Tapi dalam urusan seharian mereka, dalam hari-hari biasa, bila mereka mengalami kesusahan, mereka tak cari Allah Subhanahu SWT. Mereka cari makhluk. Apa yang apa yang ada di dalam kepala mereka? Barangkali ni fikir pada ketika itu, Tuhan banyak lagi benda nak buat. Lebih baik kita minta kat Tuhan kecil-kecil ni. Tuan kecil kecil ni dia senang sikit, dia senang. Dia boleh bagi kelulusan cepat, nak naik atas, nak turun lambat. Logik manusia fikir macam tu juga. Nak pergi minta dekat dekat pemimpin tertinggi, banyak kerja lagi dia nak fikir. Baik kita minta kat pemimpin kecil-kecil ni. Sehingga berlakulah kepercayaan syirik dan dia tersebar dalam kalangan Arab Jahiliyah. Walaupun mereka masih lagi percaya Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan yang paling utama. Apabila mereka tawaf, Arab Jahiliyah bila tawaf, Sebahagian mereka ucap labbaik Allahumma labbaik. Kami menyahut seruanmu ya Allah. Labbaikala syarikalaka labbaik. Kami menyahut seruanmu tidak ada sekutu bagimu. Ucapan ini diwarisi daripada zaman Nabi Ibrahim dulu. Tidak ada sekutu bagimu. Engkau lah satu-satunya Tuhan. Illa syarikan laka illa syarikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Dia tambah satu lagi kat hujung tu. Dia ambil talbiah Nabi Ibrahim, dia tambah kat hujung tu. Talbiah Nabi Ibrahim dah cantik lah. Kami menyahut seruanmu, wahai Allah. Tidak ada Tuhan, melainkan engkau. Tidak ada sekutu bagimu. Dia tambah kat hujung tu. Melainkan sekutu-sekutu yang engkau lantik dan engkaulah yang memilikinya. Nampak dia tambah macam mana otak dia. Ucapan talbiah Nabi Ibrahim yang dah cantik tu, tidak ada sekutu bagi Allah. Itu pun dia boleh dekorik lagi. Oh, tambah masuk sikit. Ya memang tak ada sekutu bagi Allah Ta'ala Kecuali sekutu yang Allah Ta'ala lantik Dan Allah Ta'ala lah yang memiliki ia Ini tersebar dalam karangan Arab Jahiliyah Sebelum kedatangan Nabi SAW Daripada situ Berkembanglah sistem syirik ini Bermaharaja lela Sebahagian orang mereka nak sembelih binatang Tuhan yang besar ni Allah Subhanahu Wa Taala tak perlu tak kisah sangat hang sembelih ke tak Tuhan tu dah kaya baik kita jaga hati Tuhan kecil-kecil ni sembelih sebut nama Hubal sebut nama Uzza Manat sebut nama Tuhan kecil-kecil supaya dia sayang dekat kita dia dia pun nak bayangkan Allah Subhanahu Wa Taala ni macam tingkatan-tingkatan makhluk aku buat baik ke tak buat baik ke kan, raja ke kan, raja bukan kenai aku pun Aku nak puji raja ke tak puji ke dia langsung tak ambil tahu pasal aku. Lebih baik aku pergi puji ketua kampung. Ketua kampung tu dah tentu boleh tolong aku. Jadi daripada dia nak sembelih sebut nama Allah, tak apa kita sebut nama Tuhan kecil-kecil ni. Tuhan kecil-kecil ni tak payah tak banyak sangat dia nak ingat. Dia nak ingat sikit je. jajahan takluk dia sikit. Kita bagi dia redha dengan kita. Mereka sembelih binatang bukan lagi dengan nama Allah. Mereka nak masuk ke kampung-kampung dan hutan-hutan. Kalau minta lindung dengan Allah. Mungkin Allah lindung, mungkin Allah tak lindung, mungkin Allah bagi, mungkin Allah tak bagi. Ada shortcut. Lebih baik kita lindung dengan ja, ja, apa? Mambang yang jaga hutan ni. Dah tentu kalau dia tolong kita, anak buah dia tak kacau kita. Logik Arab Jahiliah. Jadi setiap kali mereka nak pergi masuk kawasan baru, mereka nak pergi uh, teroka kawasan baru, mereka akan minta lindung. Wahai jin ketua tempat ni, kami nak masuk tempat ni, tolong bagi tahu kat jin-jin lain jangan kacau kami. Dia punya kepercayaan kalau buat begitu, jin ni dia akan beritahu kat anak buah dia jangan kacau dia. Daripada nak minta kat Allah Subhanahu Wa Taala terus, dia pergi minta dekat jin. Wa wa innahu kana rijalum minal ins ya'udhuuna bi rijalin minal jinn fazaaduhum raqqa. Allah Subhanahu Wa Taala sebut di dalam al-Quran. Ada sebahagian daripada manusia pergi minta lindung dengan sebahagian daripada jin sehingga bertambahlah kesesatan mereka.